Make sure parking dekat dalam kotak merah sahaja. Assalamualaikum. Hai. Untuk video kali ni, Sha akan review stay Sha di Hotel Capri by Fraser di Johor Bahru. Okay, Sha stay ni awal bulan 11 during weekdays, bukan weekend. Okay, so ni keadaan dia punya tempat parking, and ada nota tulis kat situ parking dalam petak yang ada warna merah je dekat tempat parking ni. Okay, so jom kita naik ke lobby dia. Lobby dekat tingkat UG. Okay, Sha tengok macam ada banyak review kan, bagus untuk hotel ni. Okay, so Sha datang ni dah malam baru sampai Johor, cari hotel. Tak tahu kenapa hari Isnin pun macam banyak hotel fully booked. So untuk dekat stay hotel ni pun Sha rasa dah nak pukul 9 dah time ni tau. Dah agak lewat dah. So ni keadaan lobby dia. Okay, staff dia adalah greet, selamat datang. Okay, Sha book bilik kategori yang paling tinggi tau. 1 bedroom executive king room. Dia macam suite lah, tapi memang dia tak ada apa-apa benefit extra selain daripada bilik tu saja. And Sha kena tunggu agak lama tau. So first impression, staff dia tak suruh Sha duduk pun. Dia just keep me waiting dekat kaunter ni. I had to wait about dekat 20 minit lebih lah untuk dia nak siapkan bilik tu. Maybe the room was not ready or whatsoever kan. So ni bahagian luar dia. Let's say kalau kita nak drop off barang sebelum masuk dekat parking, this is how the entrance looks like lah. Nampak begitu gah, begitu bagus review hotel ni. So dah memang penat sangat kan, we give it a try lah. So ni dia punya reception area belah kiri tadi. Belah kanan ni sitting area dia. Okay, ni satu tempat sitting. And there's another one here. Macam ke tepi sikit lah daripada reception dia kan. But it's okay, ada tempat duduk at least. And ni lah rating daripada Agoda bagai semua. Main bagus kan. Ni hotspot. Okay, lepas tunggu lama untuk dapat kad, barulah dia panggil. Dia bagi room key lah. Agak tak professional kat situ lah. Sha rasa kalau tak siap ke apa, dia patut bagi tahu kan. But they just keep me waiting je dekat sana. Okay, so daripada lobby, kita akan pergi kat tempat lift sama tadi yang kita naik daripada parking area untuk ke bilik kita. Okay, Sha ada cerita menarik Sha nak kongsi untuk stay dekat sini. So make sure you all watch this video until the end. Okay, Sha akan tunjuk bilik dia. Sha akan kongsi story yang gerun tu. Sha akan tunjuk tempat breakfast dia. Okay, so kita dah sampai dekat tingkat 27. Tinggi tu. Memang tinggi hotel ni. So very nearby dengan lift bilik dia. Okay, 2706. Jom let's see. Alright. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, so this is how it looks kat belah luar dia. And jom tengok. Tempat letak kad dia tu pun just letak kad je. Okay, so this is how the room looks like. So daripada pintu masuk tadi, kita tengok belah kanan ni ada satu pintu. Kosong. Tak tahu bilik kosong ni untuk apa. Very weird Memang Sha agak terkejut. And belah kiri ni pula ada lagi satu pintu. Okay, ni tandas dia. So jom kita review tandas dia dulu. Nampak begitu luas, memanjang. Okay, ada cermin yang besar dekat sini. And sinki yang agak besar. Ada cermin ni pun. Okay. And okay, tekan-tekan dah ada lampu dekat cermin ni Something new. Alright. Bright and nice lah toilet dia ni. Ni dia amenities dia, towel,
hand towel, face towel, semua cukup lah. Lotion, berus gigi, bagai semua ada. Wow, ada bathtub yang besar. Kalau tak silap Sha, bilik kategori ni saja yang ada bathtub. Okay, so ada separate tempat untuk shower, rain shower dengan stand shower. And okay, dia punya toiletries dia Marlin Goetz. Okay, memang wangi lah toiletries ni. Tapi very sad, it was not filled. Ada yang kosong pun. So macam tak berapa siap lah kan. So ni keadaan Johor Bahru yang busy daripada tandas kita. Boleh tengok. I have a feeling dia baru datang bersihkan bilik ni tau. So daripada tandas kita boleh masuk terus ke bilik. And ni dekat belah luar tadilah. So kita tengok kat sini ada fridge yang begitu besar. Untuk bilik ni actually Syah rasa kalau datang ramai-ramai satu family besar, seronok lah. So as I was saying just now, rasanya dia baru datang, kemas-kemas mop-mop tempat ni. Maybe sebelum ni dah lama orang tak duduk kat sini kot, tak tahulah. Not sure about that. So tengok tu ada tempat rak nak susun pinggan, sabun cuci pinggan semua ada. Okay, ni ada dustbin pun dekat sini. Siap ada induction stove, boleh buat masak-masak pun. And dalam ni tengok tu, cutlery semua cukup, pinggan, mangkuk, periuk, belanga, semua ada lah. Tengok tu. So memang boleh buat masak-masak dalam bilik ni kan. Tu Syah kata kalau dengan family yang besar datang, seronok lah. Okay, hot water kettle. Ni coffee maker pun ada, Nespresso. Air. Okay lah, semua cukup. And then ni, tengok ni punya besar. Ada apa dalam ni? Tu dia. Glove pun ada, cutting board ada. Ni microwave yang kita boleh buat macam oven sekali lah. Microwave and oven kan. So wow, hebat Everything is clean lah. Bilik ni bersih. Okay, memang bersih. Tapi ni tak tahulah orang yang sebelum ni tertinggal ke. I'm not sure about that. Tapi untuk 2 orang stay kan, bilik ni macam maduai. Syah tak berapa seronok pula. Tengok bersanau. Kalau macam hotel room tak apa, ni dah macam apartment kan. Okay, ada tempat duduk dekat sini. Ada 2 kerusi dekat sini. And ada sofa dekat sini. And TV. So ada 2 TV dah dalam bilik ni. Satu dekat ruang duduk ni, satu kat dalam bilik pun ada. And jom tengok. Okay, ni pemandangan di waktu malam Johor Bahru. By the way, Syah tengah buat video ni guna Hero 11, GoPro Hero 11. So first time buat video guna GoPro ni agak kekok jugalah. But I just try my best. Okay, so ni bilik tidur dia. Everything looks nice, looks clean. Okay, tapi benda yang paling menyedihkan is the whole night Syah tak boleh tidur. Ada dengar bunyi macam tik, tik, tik all the time tau. Tengok tu, tempat tidur dia selesa sangat. Bantal dia, dia punya tilam, dia punya cadar, memang very comfortable. Dah lah kita penat drive daripada Shah Alam sini sampai ke sana kan, dengan hujan dalam jalan semua. So I thought that mesti dapat good night sleep lah. Dia punya bantal pun selesa, dia punya tempat tilam tu pun selesa semua. Tapi tak boleh tidur, serius. Tak boleh tidur satu malam. Ada bunyi yang mengganggu. Bunyi very small, tiny kind of bunyi. Tapi it really disturb us the whole night. Tak boleh tidur. Tak faham bunyi apa. Syah dah tinggal dekat banyak hotel sebelum ni, tapi tak pernah ada this kind of experience lah. Betul-betul tak tahu nak cakap apa lah. Telefon diorang, minta diorang tukar bilik pun diorang macam tak ada bilik lain yang kosong. Aduh, sedih betul. Okay, so ni the next morning kita pergi breakfast dia. Jom kita tengok breakfast dia pula ya.
Dia sama tingkat dengan pool, gym, semua benda lah. So kita akan ke Caprilycious. Belah kanan ni untuk ke pool. Okay, so depan ni restoran ni lah, Caprilycious. Dia agak cantik hotel ni. Saya rasa dia tak berapa lama, baru juga hotel ni. Tapi itulah konsep dia tu lebih pada macam apartment tau. Saya ingat hotel. Okay, so kita tengok buffet breakfast spread dia. Tempat breakfast ni nampak cantik. Okay. And jom kita tengok. Ni tempat salad dia. Ada macam-macam jenis salad. Ada cold cuts, cheese, sushi. Okay, good. Moving forward. Ni semua ada barang-barang yang boleh taruh dalam salad lah. Sauces dia, croutons. Okay, ni ada miso soup. Nasi lemak. Okay, ada nasi lemak. Taste wise, it was okay sajalah. Nothing to shout out lah. Okay, so you all boleh tengok apa breakfast yang dia sediakan kat sini. Personally lah, Sha, kalau pergi kat Johor kan, setakat ni lah yang Sha pernah tinggal a few hotels dekat Johor Bahru, I prefer Renaissance. Because Renaissance service tip-top. Okay, staff dia memang servis bagus, bilik bersih, and I never had any problem there. What else? Makan pun sedap. Okay, in-room dining pun sedap, buffet pun sedap, breakfast. Lagi banyak selection lah daripada ni. Okay, ni noodle section dia. Tapi Sha memang takkan pergi stay dekat sini lagi lah. Seriously, it was like a nightmare tau tidur dekat sini. Seriously, tak pernah dibuatnya lah. Tak boleh tidur satu malam tau. Lepas tu staff dia pun macam tak adalah nak bagi idea, nak cari any solution. Dia datang bagi kita earbud untuk tutup telinga biar tak dengar bunyi tu. Dah pakai earbud pun tak boleh tidur ha. Okay, ada teh tarik dekat sini, ada juices, coffee, cereal, semua benda ada lah. Okay, settle belah sini. Depan tu ada lagi. Nampak macam ada 2 section lagi dekat depan ni. Okay, ada apa kat sini? Yang ni pau. Okay, a few types of pau, siumai, bubur. Okay, ada spring roll, popiah. Kids section pun ada, Kids corner, sorry. Kids corner ada biskut-biskut macam tu je lah. Nothing much there. And ni ada apa ni? Wow, honey with honeycomb. Menarik Tapi itulah taste wise, nothing wow about it lah. Okay, ada muffin, croissant, pastries, kuih Melayu. Okay, and a few types of bread, coffee, tea. Itu sahaja. Alright, so jom kita pergi tengok pool dia pula. Okay, dia kena naik atas sikit. Right. And then tak adalah besar sangat tempat pool dia, okey-okey je lah. Tapi sebab kali ni Sha pergi berdua saja atas urusan kerja, anak Sha tak ikut. So memang kita tak guna facilities ni langsung lah. So just buat video sahaja. Adalah tempat lepak dekat sini, and this is how the building looks like. I would say it's more like service apartment je. Betul tak? Tak tahulah kalau kategori lain tu. Bilik kategori lain kecil, so kita ingat nak bilik yang spacious sikit lah kan. Tapi rupa-rupanya macam apartment. Itulah. Ada pool budak-budak dekat situ. And yang ni ada changing room dekat sini. Right, settle dengan changing room, pool, makan breakfast semua sudah.
Jom Sha bawa tengok dekat dalam ni. Sepatutnya ada sauna. So kita pergi check out. Buka ke tidak sauna dia? Okay, ni untuk lelaki. And depan ni ada untuk perempuan. Alright. So tandas, changing room bagai semua. Tapi sauna, it's closed. Dah sorry dah. Seriau Sha nak jalan sorang-sorang. Tak tahu lah, rasa creepy semacam lah kat sini. Aduh. Okay. And then daripada sini, okay, belah kiri ni dia ada macam laundry room untuk kita nak basuh-basuh baju semua kan. Rasanya you pay and you can wash lah. Overall lah, untuk orang yang datang ke Johor untuk beberapa hari nak stay dekat sini, Sha rasa worth it lah. Tapi untuk macam Sha pergi berdua untuk urusan kerja, macam no, not worth it. Okay, so ni gym dia. Itu saja untuk video kali ni. Hope you guys enjoyed this video. Bagi yang belum subscribe ke video Sha, make sure you subscribe to my channel. Okay, till we meet again insyaAllah. Assalamualaikum. Bye.